awak-awak kat mana? Aku di pentas ABM nyanyi lagu lipat gila. Tak suka aku tak paksa, lagu ballad pun aku ada. Kau bukan budak-budak sudah dewasa, jangan nak mengada-ngada. Tak kira di mana pun aku berada, dapat temu orang gila dia bertanya, awak datang mana, awak buat apa? Jadi begini jalan ceritanya. Kau dengar ni, lain kali coba berdikari, bererti tak perlu call aku lagi. Cobalah kau pikir sendiri, jangan sikit-sikit pula tergap tanya. Di mana awak kan mana, awak kan mana, awak kan mana, awak di kalah tanah lagi. Awak kan mana, awak kan mana, awak kan mana, awak di tanah tanah lagi. Awak kan mana, awak kan mana, di mana, awak kan mana, awak di tanah tanah lagi. Awak kan mana, awak kan mana, awak kan mana, awak di tanah tanah lagi. Assalamualaikum. Saya sekarang di pentas APM. Dah nak selesai dah. Lagu awak kat mana ni? Saya nak tanya sikit, suka tak? Awak kat mana?